Selamat petang, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan semua. Satu lagi isu hangat hari ini, berita yang tergempar daripada UMNO hari ini daripada Barisan Nasional. Berkenaan dengan surat rasmi lucutan keahlian yang sudah dihantar kata Ahmad Maslan. Tuan-tuan dan puan-puan semua, siapa yang akan terima surat rasmi perlucutan keahlian kepada penerima yang bakal dilucutkan jawatan? Siapa yang bakal dilucutkan jawatan dan kenapa mereka dilucutkan jawatan? Isu hangat hari ini, surat rasmi perlucutan keahlian dihantar hari ini, kenyataan daripada Ahmad Maslan, Setiausaha Agung UMNO. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya masuk kepada berita hari ini, terima kasih kamu sudah menonton video ini. Teruskan bersama di dalam channel ini supaya kamu tidak terlepas perkembangan-perkembangan terkini politik daripada channel ini. Dan jangan lupa tekan butang subscribe. UMNO hari ini telah mengesahkan seorang nama besar dalam UMNO pada suatu ketika dulu. UMNO hari ini telah mengesahkan Ketua UMNO Bahagian Ketere, Tan Sri Anwar Musa, antara tiga pemimpin parti yang dipecat keahliannya pada mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi ataupun MKT Parti pada malam tadi. Setiausaha Agung UMNO, Datuk Sri Ahmad Maslan berkata, MKT UMNO menerusi Fasal 10.6 Perlembagaan Parti yang mempunyai hak untuk melucutkan keahlian mana-mana ahlinya. Katanya ianya termasuk jika seseorang ahli UMNO itu terbukti melanggar Fasal 20.9 Perlembagaan Parti serta perkara mengenai tata etika ahli. Dua lagi ahli UMNO yang juga turut menerima surat rasmi pelucutan jawatan, dua lagi UMNO, ahli UMNO yang dilucutkan keahlian mereka ialah Ketua UMNO Wanita UMNO Bahagian Arau, Datuk Sri Syamsia Yasin, yang juga istri bekas Ketua UMNO Bahagian itu, Datuk Sri Syahidan Kasim, serta Ketua Wanita UMNO Bahagian Maran, Datin Sri Fatimah Kasim, yang juga istri penyandang kerusi Parlimen Maran, Datuk Sri Ismail Abdul Muttalib. Jadi untuk pengetahuan kamu tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada yang tidak tahu, Datuk Sri Syahidan Kasim adalah bekas Barisan Nasional, bekas UMNO. Tapi beliau tidak dicalonkan pada PRU15 yang lalu. Lalu beliau telah melompat parti, masuk ke Perikatan Nasional supaya beliau boleh menjadi calon di parlimen tersebut. Dan juga antara satu ahli UMNO yang terima surat rasmi perlucutan jawatan adalah Ketua Wanita UMNO Bahagian Arau, Datuk Sri Syamsia Yasin, yang juga istri kepada bekas Ketua UMNO Bahagian itu, Datuk Sri Syahidan Kasim. Pemecatan mereka berkuat kuasa serta merta dengan surat rasmi perlucutan keahlian akan dihantar hari ini, kata Ahmad Maslan. Beliau juga berkata demikian selepas meninjau program khatan perdana Masjid Kampung Jawa Ulu di sini pada hari ini di Pontian. Pagi tadi juga media yang memetik sumber melaporkan Anwar, Syamsia dan Fatimah antara tiga pemimpin UMNO yang dipecat keahliannya selepas diputuskan mesyuarat MKT parti malam tadi. Syamsia dan juga Fatimah bulan lalu dilaporkan digantung sementara seluruh jawatannya selepas didapati terbabit secara langsung ataupun tidak langsung menyokong calon parti lawan pada PRU15. Dan sementara itu juga Anwar Musa sebelum ini dilihat lantang mengkritik kepimpinan Presiden UMNO Datuk Sri Ahmad Zaid Hamidi, khususnya berkaitan usaha jajaran baharu antara Barisan Nasional dan juga Pakatan Harapan di dalam Kerajaan Perpaduan. Terdahulu juga hal pemecatan itu dilaporkan dimaklumkan ahli MKT Datuk Muhammad Fuad Zarkashi ketika ditemui media di Menara Dato'on selepas mesyuarat selesai. Jadi berita hari ini sangat menggemparkan sebab surat rasmi pelucutan keahlian sudah dihantar hari ini menurut kenyataan daripada Ahmad Maslan, di mana yang telah menerima surat ini, yang akan terima surat ini adalah Tan Sri Anwar Musa dan juga dua lagi ahli UMNO yang dilucutkan, yaitu Ketua Wanita UMNO Bahagian Arau dan juga Ketua Wanita UMNO Bahagian Maran, yaitu Datin Sri Fatimah Kasim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu berita yang hangat pada hari ini. Dan teruskan bersama di dalam channel ini supaya kamu tidak terlepas perkembangan-perkembangan politik daripada channel ini. Tekan butang subscribe. Terima kasih semua. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Salam sejahtera Malaysia. Satu lagi isu tergempar, isu yang panas hari ini saya nak kongsikan dengan kamu,
ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin. Memang ramai tertanya-tanya RM600 bilion isu penyelewengan dana RM600 bilion dan juga isu syarikat perjudian yang sangat menjadi perbualan ramai orang. Hari ini satu lagi isu hangat yang saya nak kongsikan dengan kamu daripada artikel ini, Malaysia Kini, SPRM siasat dana RM90 bilion, RM430 bilion bukan dari kerajaan. Jadi kalau bukan dari kerajaan, dari mana dana ini? Jadi akhirnya SPRM akan menyiasat perkara serius ini. Tapi sebelum kita masuk ke dalam berita hari ini, terima kasih mempunyai kesempatan pada hari ini untuk menonton satu lagi isu hangat daripada channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan-perkembangan terkini daripada channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan semua, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ataupun SPRM mengarahkan siasatan terhadap dana kerajaan sebanyak RM 92.5 bilion yang didakwa diseleweng ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Suruhanjaya itu hari ini menjelaskan siasatan awal mendapati hanya jumlah itu yang membabitkan dana kerajaan, sedangkan RM 437.5 bilion lagi bukan daripada kerajaan. Pihak Kementerian Kewangan sedang memperincikan pecahan tersebut dan menyerahkannya kepada SPRM pada minggu hadapan, kata badan itu. Kenyataan itu juga dikeluarkan selepas SPRM menerima butiran daripada Kementerian Kewangan mengenai pecahan dana pakej rangsangan ekonomi yang dibelanjakan kerajaan pada tahun 2020 dan juga 2021 berkaitan pengurusan COVID-19. Anwar Ibrahim selepas mempenguruskan mesyuarat kabinet pertama pada 5 Disember mendakwa terdapat pelanggaran dalam pemberian kontrak berjumlah RM600 bilion tanpa tender. Perdana Menteri juga bagaimanapun tidak mendedahkan butiran selanjutnya. Muhyiddin pula, yaitu bekas Perdana Menteri dan kerajaan pada waktu itu, berkata dia tidak pasti bagaimana angka itu boleh timbul dan juga mencadangkan pengkritiknya terkeliru dengan peruntukan 530 bilion di dalam pakej rangsangan ekonomi. Katanya daripada keseluruhan RM 530 bilion itu, sebahagian besarnya tidak melibatkan perbelanjaan kerajaan kerana ia termasuk pengeluaran wang kumpulan wang simpanan persekutuan ataupun KWSP, moratorium bayaran pinjaman dan juga moratorium bayaran pinjaman bank dan jaminan kerajaan serta pinjaman syarikat. Kontroversi mengenai penggunaan dana kecemasan ketika berdepan pandemik COVID-19 ini pernah dibangkitkan oleh bekas Ketua Menteri Melaka Adli Zahari pada 15 November lepas. SPRM akan Muhyiddin, bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin dan Menteri Perdagangan Antarabangsa hari ini, iaitu Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Zafrul Abdul Aziz untuk memberikan keterangan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua, isu hangat hari ini daripada Malaysia Kini, SPRM siasat dana RM90 bilion, dana RM430 bilion bukan dari kerajaan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengarahkan siasatan terhadap dana kerajaan sebanyak RM92.5 bilion yang didakwa diseleweng ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri.